Nampak eh, nampak macam ya hari kita saya. Besi. Besi, okey. Okey. Apa dah gelah lah. Tengok. Apa lah. Jangan suka je. Ni suka lah. Jangan suka je. Nak ajar. Hello guys. Assalamualaikum semua. Jumpa lagi dengan Nana di Nana Super. Halo guys. Assalamualaikum semua yang menonton Nana di channel Nana Super Pol Channel. Lagi dengan Nana untuk reaction asyik sahalis siapa nama? Syami. Syami sendiri. Banyak yang minta Nana reaction sebab dah kita tak reaction. Dan ni nampaknya seminggu dah deh. Minggu dah cerita ni tubik. Tapi Nana tak ada nak channel. Nana tak ada nak react. Ni hari ni Nana duduk dengan adik bosu Nana. Ya suka vlog kali gitu kiri-kiri ada Nana leh nama dia apa ayat ayat apa ada kita nak tengok hari ni cerita apa dek cerita drama sete drama sete nama pun nama pelik dore haula nampaknya serius ko spontan nanti kita tengok cerita dia jom aku nak masuk masak kerja kemarin suami ya. Mesti dia suka. Tapi, ai. Dia nak minum air kap, eh? Ini saya. Ini saya nak buka. Dah. Eh? Ini saya tak buka. Tak buka. Hari ni saya tak buka. Hari ni saya tak buka rumah. Saya buka office. Apa pula? Tak buka. Hmm? Ya awak lah. Oh kita. Oh. Tak ada apa lah. Tukar, tukar. Abel, buka lah rumah. Abel, saya masuk masak ke favorite Abel. Abel tahu tak? Abel tahu tak apa makan ni kegemaran Abel? Mau tahu. Kenapa? Nak ayak apa tak ada? Eh? Sup ada? Kakak sup? Mana? Saya buat sup tu bila? Habis buka rumah dah? Buka apa? Habis nak tidur payu. Bang! Eh? Habis nak tidur payu. Bang! Abel nak kerja payah. Ada kerja banyak Abel dah ni. Opis ni. Abel, tak boleh kau tinggal semata je opis tu. Ha? Dah semata. Ha? Tak boleh. Tak boleh. Saya banyak kerja dah opis ni. Ha? Kena tia. Ha? Kena siap. Ha? Kena apa? Kena buat siap. So, sebelum raya buat siap. Sampai minta maaf. Aduh,
Abel. Ya. Abel buka pasal rumah ini ke? Dah, Abel kerja. Ingatkan Abel buka pasal rumah. Kalau Abel nak buka pasal rumah, ajaknya nak masak lebih sikit. Eh, tak boleh. Kerja banyak. Nama bos saya. Nama bos saya kata gapo bodoh. Assalamualaikum. Eh, nak masuk tak? Itu gapo tu masuk. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Masuk ni. Masuk kau buka. Mau apa? Abang nak gigi je. Assalamualaikum. Okey, dah meh. Ni. Oh, kita. Apa nak kita? Nak gigi je, abang nak gigi je. Ini minyak ada mana? Ini minyak. Tunggu, siap lah. Tunggu. Oh, habis nak kerja, habis nak kerja lah. Assalamualaikum. Okey, waalaikumsalam. Kena star aku ya, sedap. Abang ni tepat dah nak bosan. Buka apa semua? Abang tak tahu buka apa. Alekalah. Abang ni tak tahu nak buka puasa. Abang ke puasa? Abang kenalah buka puasa. Abang puasa tak? Puasa ke tak? Puasa. Ada? Tak boleh, tak boleh, tak boleh. Abang tak boleh buka puasa lah ni. Abang tak boleh buka puasa lah ni. Abang tak buka puasa rumah hari ni. Okeylah. Hari ni abang buka puasa hari ni. Rumah. Abang janji dah. Janji pun tak? Janji nak buka puasa rumah hari ni? Ya, dah janji tu. Okey. Okey. Aku salami. Okey, Mi. Boleh janji, okey. Mi tak ada, tak ingat. Mi ada tak? Mi tak ada. Liam, Mi. Liam, Mi. Habis pergi dah. Ingat dah. Salam. Bapa salam? Bapa salam? Salam lah. Saya kena ambil. Saya nak kerja. Saya nak masak pulak. Sebab Habis buat pasal rumah ini, saya nak masak sedap. Cepat. Sekejap, Mak. Salam, sejak lah. Tak salah tak apa, Habis. Tak apa, tak salah. Okey. Kita tak apalah. Okey. Okey. Bye. Okey, waalaikumsalam. Sibuk apa sih? Kasih. Ha? Buat apa tu? Oh, kerja macam corak sikit lah. Ya. Boleh ikut tak? Setting. Setting. Mana tu? Shooting. Shooting. Mana shooting tu? Mana? Setting. Setting. Mana tu setting tu? Betting. Betting. Shooting. Shooting. Ting. Jadi demi saya. Monyok ni. Ting. Monyok. Jadi demi saya. Kali ya monyok ni Monyok. Mana ni tak monyok? Monyok goyang ke? Aduh lah penat. Monyok sungguh kau ni. Ongo ni. Tak apalah, boleh lah. Boleh ya? Ha. Okey. Okey. Pondok ni? Pondok sini ya. Pondok. Bawa kerja dulu. Okey. Pondok mana? Pondok. Ha. Ini. Tapi abe kan janji tu sama saya. Toleh. Bos saya aja. Iyo, kena bayar gaji saya. Saya kena gajah hati dia.
Gajah. Jaguar tu dia. Jaguar. Tak apalah. Kerana ke muka tu sumber pendapatan abis. Ambil kena lah jaguar hati dia. Apa. Nanti mana-mana lah. Jaguar hati saya sendiri. Assalamualaikum. Bye-bye. Sawadee khap.